cuman ada kebun. Iya yo. Ada anak ketang suka cari ulat. Apabila saya demam, ibu berubat. Selalu makan buah, badan jadi sehat. Ada anak lebah suka makan madu. Rajin pergi sekolah, jumpa kawan-kawan baru. Ang bang chang dang gang. Hang jang kang lang mang. Nang pang rang sang. Tang wang yang. Angsa anggo abang lubang kumbang kacang campur udang. Padang pedang panggang. Langsir janggut gelang. Gelang manggis. Mangkuk nangka. Benang sarang. Orang sarang pisang. Sangka butang bintang. Tangga bawang. Bayang wayang. Ini padang-padang. Ini di tepi rumah. Pak Alam. Padang ini lapang. Pak Alam ini ada lalang. Lalang tumbuh panjang-panjang. Pak Alam selalu tebas lalang tu. Pak Alam tebas lalang guna parang panjang. Pak Alam menanam pokok kacang pisang panjang. Dan pisang di kawasan padang. Ting bing cing ding jing. Ding jing ting. Ling ming. Ning ping ring sing ting ling. Kambing cacing dacing kucing. Daden kuden. Dinden daging. Anjing pinden. Jaring taring. Gasing renten. Tingkap gunting. Ini Yin. Yin ada seekor kucing. Nama kucing Yin. Si kuning, si kuning. Suka lihat Yin bermain gasing. Si kuning berpusing-pusing apabila gasing berpusing-pusing. Um, bung, cung, dung, bung, um, jung, kung, lung, mung, lung, kung, rung, sung, tung, yung. Abung, bung, bung. Anak patung. Anak patung Anita ada galung-galung. Anak patung bergelung-gelung. Anita bawa anak patung sambil memegang payung. Bong bong chong dong gong. Hong dong kong long mong. Hong song tong wu yong. Gong bong ko chong ka long kang. Ko song song ko. Sotong tongkat. Tolong pergi ke pasar. Borong tolong beli sotong dari Ahong. Tolong membawa sotong guna kereta sorong. Ahong tolong. Tolong menolak kereta sorong. Ding ding ching ding ding. Jing jing ping ping ting. Bengkak Terganu Encik membeli keropok ikan. Tinggiri di kampung Penggalan. Penggalan Encik membeli keropok ikan. Tinggiri dari pada penghulu kampung itu. Pan Abira. Ding ding ching ding ding. Ding ding ring si ding. Bengko lo chen to pen lo ten. Ting ting ting. Itu lo chen kuning. Ting ting ting. Lo chen kuning di atas. Ting ting ting. Lo chen tu berpusing pusing. Tenggiling kerongga kerincing
ke papan sebelang teropong selorong. Awan ada seekor kucing, nama kucing Awan Belang. Belang suka makan ikan. Belang suka makan isi ikan tenggiri. Isi ikan tenggiri tidak ada tulang. Pada satu petang, Awan dan Belang berjalan-jalan di padang. Tiba-tiba datang seekor anjing. Anjing itu garang. Anjing garang cuba serang Belang. Belang rasa takut lalu panjat pokok pisang. Awan ambil ranting panjang dan kejar anjing. Anjing garang lari. Lintang buka apabila nampak Awan pegang ranting panjang. Anjing garang lari dan terus hilang. Lenggang-lenggang kangkung di tepi padang. Lenggang-lenggang kangkung di tepi padang. Pula dari kampung, jumpa adik dan kakak dan abang. Pula dari kampung, jumpa adik dan kakak dan abang. Lenggang-lenggang kangkung di bawah pulang. Lenggang-lenggang kangkung di bawah pulang. Jika adik tidak sombong, semua orang pun sayang adik. Jika adik tidak sombong, semua orang pun sayang adik. Terima kasih. Lagi.